بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد الحمد لله

بركاءه ملأو رحمه الله تعالى، عن سبوع حديثة في بدء أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها. فيقال إمام ابن كثير وقد سمع أم المؤمنين عائشة رجلا يقول لأناس وهم سائرون في طريق الحج أي أخ أي أخ أمن على أخيه. فسكت القوم، فقالت عائشة لمن حول هودجها هو موسى بن عمران حين شفع في أخيه هارون فأوحى إليه قال الله تعالى ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا telah mendengarlah ummul mukminin Aisyah radhiyallahu anha satu hari ummul mukminin Aisyah radhiyallahu uh, anha dalam perjalanan nak mengerjakan haji ya daripada Madinah nak ke Mekah jadi ummul mukminin Aisyah radhiyallahu anha terdengar uh, seorang lelaki uh, yang berkata kepada atau bertanya kepada <coughs> orang ramai ha, yang ada dalam rombongan ha, untuk mengerjakan haji tersebut rombongan hujjaj. ayu akhin amannu ala akhihi siapakah saudara yang paling dipercayai ataupun yang paling jujur yang paling merasa aman kepada saudara ni yang paling jujur amannu ala akhi <tuh> Pasal kata Al-Qaum. Lalu orang ramai yang berada dalam rombongan tersebut, semuanya senyap. Tidak tahu jawapan. Soalan dia di sini, Ayu akhin amannu ala akhi. Siapakah saudara yang paling jujur terhadap saudaranya? Siapakah saudara yang paling amannu, maknanya di sini, yang lebih uh, di, apa dia, yang lebih terpercaya ke atas saudaranya ataupun yang lebih uh, boleh juga di sini dikatakan uh, yang paling uh, <coughs> uh, yang paling jujur yang paling terpercaya kepada saudaranya yang paling baik kepada saudaranya Jadi orang kata kaum ramai orang pun senyap tak ada jawapan faqalat aisyah liman haula haudajah Maka jawab Aisyah. Jadi Aisyah ada, ada jawapan. Ha? Eh. Umur mu'minin. Aisyah ada jawapan. Dia pun berkata. Liman hawla hawjajah. Berkata kepada orang yang ada di sekeliling hawdash ni. ni apa? Hawdash ni dalam bahasa Melayu kita sebut. Tandu. Tandu. Pusungan. Kan? Ya ni. Dia ada macam-macam jenis tandu kan. Eh? Tandu ni alat yang berupa kerusi dan lain-lain untuk mengusung orang. Jadi tandu yang diletakkan di atas unta dalam bahasa Arab disebut haudaj. Haudaj. Ada satu lagi yang tak tak salah ana disebut juga Reng -reng -reng rengga, ha rengga. Ha. Kita tengok kamuslah rengga Itu ke sebutan dia rengga. Tandu satu lagi rengga. Tapi rengga ni dia lebih pada tempat duduk di belakang gajah. Disebut rengga. Itu eh, bahasa Melayu tu. Dan eh. disebut juga rengka. Rengga, rengka. Disebut juga ringga. Dan eh. tapi ini antara yang rare dalam bahasa Melayu kita kan, rengka ataupun rengga. Ataupun disebut juga tandu. Ha, kalau kita terjemah mudah, tempat duduk lah. <laughs> Tapi tak sedap lah kan. Tempat duduk eh, maknanya panjang jugalah. Dalam bahasa Arab, haudaj. Ha, haudaj. Maknanya tandu atau rengka ha, atau rengga yang diletakkan di atas untuk tandu. Ah, ha. disebut tandu juga reng reng apa reng, reng rengga itu lebih pada gajah gajah pun ada kan kalau dulu dulu orang dulu dulu naik gajah dekat tanah Melayu ni ah dipanggil rengga jadi selalunya raja lah kan raja raja aa, sultan orang atas sana lah, dia akan ada dia punya orang-orang dia akan bawa dia uh, naik atas apa gajah. Tapi orang Arab muntalah haudajah. Baik jadi Aisyah pun berkata di sekeliling haudajnya. Yani maknanya Aisyah waktu tu ada di dalam haudaj tandu dia. <coughs> ha, atau perengga tadi. Maka Aisyah jawab huwa Musa ibn Imran hina syafa'a fi akhihi Harun. Ha, beliau yakni amanu ala akhi orang yang paling terpercaya terhadap saudaranya yang paling jujur terhadap saudaranya yang paling memberi nikmat dan manfaat kepada saudaranya adalah Musa bin Imran ketika dia telah membantu saudaranya Harun maka Allah pun mewahyukan kepadanya maknanya dia minta Harun itu jadi pembantu dia jadi Allah Subhanahu wa taala pun me memperkenankan permintaan ha? Musa Ibn Imran alaihi salam wa wahabna lahu min rahmatina akhahu Harun nabiyyan kami memberikan mengurniakan kepadanya daripada rahmat kami saudaranya Harun sebagai nabi jadi Allah Taala sebut Allah Taala berikan kurniaan nikmat ha rahmat Allah Ha, disebabkan syafaat yakni petul permintaan yang datang daripada saudaranya Musa alaihi salam wa qala ta'ala fi surati syu'ara berkata Allah taala di dalam surah asy-syu'ara wa idnada rabbuka Musa an il qaum adh-dhalimin dan ingatlah ketika Tuhan ha, ketika Rabbnya, Rabbmu, rabb menyeru kepada Musa wahai Musa ani til zalimin datangilah kaum yang zalim itu dakwahlah kepada mereka maksudnya kan qaum fir'aun ala yattaqun yani kaum fir'aun adakah mereka tidak merasa takut dengan apa yang dibawakan oleh Musa <coughs> yakni ayat tanda-tanda ya, eh, -tanda mukjizat eh, ya, yang Allah Ta'ala utuskan bersama dengan pengutusan Musa alaihi salam. Di dalam surah Al-Shu'ara. Wa idnada rabbuka Musa ani'til qawma zalimi. Ada ingatlah. Nidak, ini maksudnya. La yakunu illa bi bil bil kalam atau bi kalamin wa sawtin masmu' au murtafi'n. Maknanya Allah Ta'ala menyeru. Jadi di situ dalil uh, ahli sunnah wal jamaah antara uh, dalil ahli sunnah wal jamaah uh, uh, berpegang dengan pegangan akidah Allah Taala berkata-kata dengan huruf dan suara. Antaranya dalilnya Allah kata wa wa idnada rabbuka wa idnada rabbuka Musa an i'til qaumadh zalimin. Allah Taala berkata-kata dengan suara yang kuat suara yang didengari al nida maknanya sautun masmuun murtfa' suara ya bukan di suara biasa saja suara yang tinggi suara yang didengari dan kuat ha, tinggi eh ha, dia a uh, saut murtfa' ha? tu maksud nida al kalam pun dah ada saut wal harf al kalam dalam bahasa arab pun dah me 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 merujuk sautun wa harfun sautan wa harfan suara dan juga uh, huruf jadi kalam Allah bersuara dan berhuruf uh, macam mana laisa ka mithlihi syai' wa huwa as-sami'ul basir bagaimana, uh, bagaimana tu kita tak tahu uh, kita tak perlu tanya pun kita i'tiqad tidak seperti makhluk sebab Allah kata laisa kamithlihi syai' wa huwa as-sami'ul basir. Hal ta'lamu ta lahu samiyyan? A antum a'lamu amillah? <tuh> Kamu ke tahu atau Allah? Allah tak tahu. Ya Allah tak, tak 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 perintah kita pun tak nak tanya. Bagaimana kaif? Allahu musta'an. Baik. Dan ingatlah ha, ketika Rabmu menyeru kepada Musa. Ha, Ani til Ha. And di situ harfun masdariyun yufidu istiqbal Ikti maknanya ji. Ha. Ji'a. Ha. Yang ini perintah supaya mendatangi. Al-qawma al-zalimin. Yang ini kaum yang zalim. Kaum yang zalim maknanya al-ja'irin al-mutajawizin lil-haddi bil-kufri. Awil fisqi awu nahwihima. Ha? Kaum yang melampaui batasan. Dengan kekufuran atau kefasikan atau selain keduanya uh, ya yeah, kaum Musa lah ha kaum Musa eh kaum Firaun ha kaum Firaun az kaum az-zalimin merujuk kepada kaum Firaun dalilnya Allah Taala sebut lepas tu kaum Firaun ha al kaum az-zalimin tu siapa kaum Firaun yakni yeah, rakyatnya kaum Firaun ha fir ha uh -huh. bismillahirrahmanirrahim rakyatnya. Bukan Fir'aun saja, rakyatnya. Dua-dua bertanggungjawab. Rakyat ikut Fir'aun. Ya Allah kata, kaum Fir'aun. Qawma Zalimi. Ha. <coughs> kan? Bani Israel ketika itu ditindas. Ala yattaqun. Ah maknanya ad, uh, apa dia? Ala di situ uh, ada tu ada tunjat ad mana li taksis ada taksis ala ya ta apakah mereka itu tidak bertakwa kepada Allah dengan melazimi perintahnya dan menjauhi larangannya qala rabbi inni akhafu an yukadzibun kata Musa qala qala kat situ kata Musa rabbi ha? rabbi al ilah al ma'bud al khaliq al malik ha? tuhanku inni sesungguhnya aku taukid kat situ Akhafu an yukazibun. Ha, aku takut. Ha, an yukazibun. Eh, ay, ay, asalnya, an Ha, ini aku takut ha, kaum yang mereka itu akan mendustakan kepadaku Akan mendustakan aku. Bisalah aku. Atau akan menisbahkan kepadaku penipuan. Atau yang tidak beriman dengan seruanku. Ha, uh, ini Nabi Musa bimbang. Berapa banyak dah ayat yang menunjukkan Nabi Musa takut. Bimbang. Akhafu an yukadzibu. <tuh> uh, maknanya, itu kerendahan hati. Uh, kalau kita zaman sekarang ni, dia kata saya tak takut semua orang. Ha, uh, bohong. Uh, saya tak takut. Uh, saya berani. Saya uh. berani tak ada merendah dirilah. lah uh, Kan? Kat sini Nabi Musa AS kita dah bincang sebelum ni takut yang tabi'i. Takut yang tabi'i. <tuh> dia normal. Kalau tak normal dalam dakwah ni, dia tak takut. Tak takut apa langsung. Itu tak normal. Sebab kita tengok Nabi Muhammad SAW setelah mendapat wahyu pun khasyitu ala nafsi. Aku takut dekat diriku sendiri. Aku bimbang terhadap diriku sendiri. Nabi Musa alaihi salam berapa banyak kita jumpa ayat akhafu akhafu ayukadzibud. Allah katakan kepada Nabi Musa la taqaf. Itu menunjukkan kerendahan hati dan itu menunjukkan kemurnian hati seorang nabi dan rasul. Kita zaman sekarang tak ada benda tu, kurang. Bahkan boleh kata tak ada ramai pendakwa dia kata saya berani ya, saya berani. Kan? Kerana kita dididik dengan terlampau percaya dengan diri sendiri. Siqatan bin nafs. Kita terlalu percaya dengan diri sendiri. Oh aku mampu, saya boleh. Nak ada kuat apa? Okay. Kan. Ini bukan kita kata orang awam tau. Orang yang mengajar-mengajar agama pun macam tu juga sebahagian penceramah-penceramah. Saya tak takut, tak takut. Maknanya dia kata tak takut nak menunjukkan dia kononnya dia beranilah. lah. <tuh> itu sebenarnya ada. Kat situ kita, kita, kita perlu lihat lah. Dekat sini Nabi Musa AS takut. Akhafu an yukadzibu Takut orang akan menustakan aku. Tapi takut di sini bukan bermaksud Musa AS diam. Sembunyi diri ke lari ke tak dia terus tetap menyampaikan walaupun ada rasa takut subhanallah qala ha. rabbi inni akhafu an yukadzibun bila kita tengok dalam tafsir salaf disebutkan tentang ayat ni macam mana apa yang dimaksudkan nabi Musa takut di situ takut jelah lah Ha? An takut mereka mendustakan aku سورة الشعراء آية 12 disebutkan antaranya oleh عبدالله بن عباس رضي الله عنهما katanya شكى موسى إلى ربه ما يتخوف من آل فرعون في القتيل وعقدة لسانه وإنه كان في لسانه عقدة تمنعه من كثير من الكلام Ha, yang kita bincang sebelum ni lah. Dalam ayat yang sebelum ni kita bincang. Musa AS mengadu dekat Rabnya, Tuhannya. Apa yang dia takut. Ketakutan dia. Daripada Ali Fir'aun. Ia ni tentera Fir'aun, pengikut Fir'aun. Filqatil. Iaitu dalam kes pembunuhan yang dia terlibat sebelum ini. Wa uqdatal lisanihi. Dan simpulan yang ada pada lisannya. Fa innahu kana fi lisanihi uqdatun tamna'uhu min kathirin min al-kalam. Ha, kerana sesungguhnya pada lisannya yang ni lisan Musa itu adanya simpulan yang menghalangnya daripada dapat berkata dengan banyak kafir minakal maknanya dapat berkata dengan dengan lebih uh, fasih dengan lebih jelas lalu Allah Taala pun memberikan kepadanya permintaannya dan menghilangkan uh, merungkaikan maqdah simpulan yang ada pada lisannya uh, jadi itu yang nabi Musa takut nabi Musa tak takut Firaun um, tak takut tapi nabi Musa alaihi salam takut dak apa dia dakwah baginda alaihi salam tak diterima tak diterima. Kat sini kita boleh dapat faedah. Boleh tak kita tinggalkan satu kaum yang kita bimbang mereka akan dustakan kita yang kita bimbang mereka akan takkan dengar cakap kita akan tuduh kita dusta kita tinggalkan dia sebab kita takut dia akan dustakan kebenaran. Kalau tengok daripada ayat ini harus maknanya adanya keharusan untuk kita tak kita berganjak dalilnya Nabi SAW dalam dakwah baginda setelah Nabi SAW berdakwah hampir belasan tahun di Mekah. Dan kaum musyrikin mendustakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mendustakan risalah. Menyeksa umat Islam. Memboikot umat Islam. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan perintah Allah Allah memerintahkan agar Nabi SAW dan orang-orang beriman agar berhijrah. Undur ke belakang. Nampak macam? Macam takut kan? Macam? Tapi itu bukan takut yang tercela. Bahkan itu adalah demi keselamatan dakwah. Demi keberlangsungan dakwah. Maka tidak ada istilah kita kata Siapa yang nampak pada zahir seakan takut, itu adalah apa? Terus kita boleh hukumnya sebagai tercela. Eh, kalau orang zaman sekarang ni, dia akan cakap apa? Nah, Nabi. Kalau kalau ikut orang sekarang ni yang semangat-semangat ni, hamasah banyak ni. Oh, kenapa Nabi Muhammad patah balik Mekah tu kan ya, tanah air dia. Kenapa kena keluar pergi Madinah pula? Patutnya dia kena berjuang lah. Ha, ah, kalau ikut pemikiran orang zaman sekarang yang tak ada takwa, tak ada warak dalam memberi komen. Isu Palestin dia nak bagi komen, isu ini dia nak bagi komen, semua nak bagi komen tapi habuk pun tak ada. Allah musta'in. Bila ada ahli ilmu keluarkan kenyataan, mereka akan pelekeh. Alah ini semua ha? penakut, bacun dan sebagainya. Tak, tak ada, tak ada istilah macam tu. Bahkan lebih terbukti apa yang mudarat itu lebih dahsyat. Kemustahan itu lebih banyak. Allahul musta'an. Kat situ perlunya ada orang yang mampu untuk menimbang maslahah dan mafsadah. Bukan ikut. Ha? Teradab saja. Ha? Sembrono saja. Asal perang tu dia ada perang je lah. Mana boleh buat perdamaian lah. Tak. Kita seronok lah tengok dekat YouTube, tengok dekat Twitter, tengok dekat, dekat Facebook. Tapi dia tak sedar. Video yang dia duk share tu pun oh, oh, entah mana. ah, ha? Mossad mana menyamar pakai ah? Ha? baju ha? Hamas, dia pun percaya lah. Banyak orang dia terpedaya dengan video-video yang disebarkan tu. Dah lama dah macam tu saja. Ha? Sama saja modus operandi. <tuh> dia pun tak tahu siapa di sebalik orang yang menyebarkan video-video Kadang-kadang bersifat propaganda. Dia pun percaya je. Ha, itulah. Kita terlampau percaya dengan video sangat sekarang. Semua tengok video je. Semua. Ha? Haddathani video di YouTube. Ha, semua haddathani. Akhbarani. Semua ter, ha, dapat riwayat daripada YouTube kan. Sedangkan dia tak tahu sumber tu sumber ni daripada mana. Allahul Musta'an. media masa berita pun campur-campur ha, juga. Tak semua betul juga. <tuh> Dulu uh, TV mana? TV TV RTM lah. TV satu kan. Uh, keluar uh, sebarkan kan apa berita artifak tu kan. <tuh> uh, artifak Rasulullah SAW. Masuk berita. Kalau ikut kaedah orang kita sekarang ni. Kalau masuk berita, asal masuk berita rasmi saja kira sahih lah. Ha, padahal tak sahih. <laughs> padahal dusta, kadib, tipu. Ha, jadi tak selamat juga. Tak selamat juga. Media-media ha, pun ha, bukan betul sangat pun. Kan <coughs> dulu ingat ni. Eh. Tifak Rasulullah tu. Oh, Oi masuk TV, masuk TV. TV dia kira orang bagi maklumat dia apa yang ada dekat media sosial dia share. Tak ada batasan dah sekarang ni. Cuma kita yang masih lagi dianggap rasmi tu yang kenyataan daripada pihak rasmi lah kan. Ha, pihak berkuasa lah. Pihak. Itu pun ha, ala kulli balik pada uh, surah an-nisa tu ha <tuh> apa-apa isu kita balik pada surah isu-isu uh, yang berkait dengan peperangan keamanan dan sebagainya balik-balik pada surah uh, an-nisa ayat 83 tu wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi bih walau radduhu ila ar-rasuli wa ila

mengikuti syaitan kecuali sedikit sahaja. Sebahagian kecil sahaja. Maknanya ramai orang akan terpedaya dengan isya'ah. Berita-berita yang tak sahih. Berita-berita yang direka, biasa oleh golongan tertentu. <tuh> -musta ya, Allah Musta'an. Ya, Allah Ta'ala kata, illa qalilah. Kecuali sedikit saja. Sedikit <tuh> ramai orang semangat eh ramai orang semangat Dekat tanpa ilmu dan sebagainya Allah musta'id baik jadi nabi Musa alaihi salam dia adakah takut itu maknanya nabi Musa alaihi salam meninggalkan dakwah tidak tapi kebimbangan itu maknanya menunjukkan kemurnian hati betapa rendahnya hati seorang nabi yang bernama Musa alaihi salam demikian nabi-nabi hati mereka adalah hati yang suci kan uh, jadi kalau ikut hati selain nabi-nabi uh, ya -Nabi, uh, orang-orang beriman ini hati yang keras kan dia orang hati keras ni macam uh, dia tengok orang kena bunuh ke orang kena bom pun dia kata ah lantaklah uh, yang penting ah uh, mampus Israel eh uh. dia dia emosi yang penting mampus Ah, Yahudi ni bunuh saja ha ah, ni macam tu. Ya itu orang yang tak ada rahmat dalam hati. Kan? Nabi Muhammad SAW alaihi wasallam bukan macam tu. tu so, kita sokong kenyataan apa yang di Putuan Agung kan, kita sokong kenyataan raja kita hentikanlah peperangan. Kena Berdamai lah <tuh> Tapi bila masalahnya dua-dua pihak tu. Dua-dua guru Kemudian yang jadi mangsa adalah orang awam. Dan naratif kebiasaan yang diinginkan oleh musuh-musuh ni naratif adalah kita dendam dan kita marah. Dan itu yang akan menyebabkan lagi berlaku. Tak ada orang yang nak sejukkan. Siapa yang kaji tentang sejarah. Khususnya sejarah rebellion, pemberontakan dalam zaman-zaman Roman Empire. Zaman Selepas itu Sampailah ha, zaman Islam Yang ni Bani Umayyah, Bani Abasyah Dia akan faham Siapa yang tak faham sejarah, dia tak faham Dia percaya je apa yang dekat ha, Media masa sebut tu Dia pun semangatlah. lah Itu belum lagi <tuh> Ditipu oleh skamer-skamer yang menggunakan nama Palestin. Ha, itu satu juga Jadi kita berpada-pada. Kita doakan kebaikan kaum muslimin di Palestin, di Palestin. Sebab kita kena faham, uh, tahun dua tahun lepas itu pun dah berlaku apa benda. Hamas itu telah dikuasai oleh sebahagian orang-orang. Sebahagian besar mereka telah masuk ke dalam mereka itu orang-orang syiah dan sebagainya. Itu kita kena hati-hati. Jangan seronok sangat. Kan? dalam masa yang sama kita doakan kebaikan terhadap mujahidin yang benar-benar ikhlas untuk menentang Zionis ha alaihi minallahi ma yastahiq alaihim la'natullah la tapi kalau melibatkan orang awam yang tidak berdosa dan boleh memberi mudarat kepada orang Islam juga maka kita berpada-padalah itulah suruhan mak maknanya sebab kita dari sudut kekuatan kan Allah taala kita tak tahulah kan eh. sebab dah banyak kali dah kan eh. Da ha, dapat kalahkan gini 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 tapi hanya dakwa sajalah kita takut ada agenda yang sebaliknya. tu ulama kita mereka kata kemenangan takkan dapat melainkan dengan kembali kepada agama. Kembali kepada al-Quran dan juga as-sunnah, kembali kepada Islam yang sahih. Dan kembali kepada tauhid. Jadi itu kita kena hati-hatilah. Tambah-tambah zaman sekarang isyaah tu banyak sangat berita-berita. Al-Dhahaq ibn Muzahim sebut ketika menjelaskan ayat dalam surah An-Nisa ayat 80. Tiga itu. Al-Dhahaq kata Afsyauhu wa bihi, wa hum ahlun nifaq. Ia yani, mereka yang menyebarkan berita-berita yang tidak pasti kesahihannya. Isya'ah. Wasa'aw bihi. Berusaha untuk menyebarkannya. Mereka itu hum ahlun nifaq mereka itu ahli nifaq munafik banyak ah zaman sekarang munafik lah kalau zaman nabi tu munafik dah ramai zaman kita lagi lah ramai kita fikir sikitlah 1445 hijrah oh tak ada orang munafik semua orang baik saja ha ha itu orang panggil tak cerdik lagi kena hati-hatilah. <tuh> Itu kata Al-Dhahaq Ibn Muzahim Al-Balkhi Rahimahullahu Ta'ala. Tabi'in Ya mulia. Mufassir. Dalam kalangan salaf. Ha? Jadi orang. Yalah kita tak tahu kan. siapa yang mula. Sebarkan video ni. Video tu. Betul ke? Kita kenal ke? Kadang-kadang orang. Kita kenal dengan orang yang. Katakan kita kenal lah orang yang ada dekat. Sana. Betul-betul ke kita kenal orang tu? Tak staff mana, agent mana kita tak tahu. Dan memang dah banyak dah laporan kan. Hamas jadi dimasuki oleh ejen-ejen Mossad pun dah masuk apa semua. Siapa yang boleh confirm kan? Tak tahu, tak ada jawapan. Semua hanya berlegar pada tengok video, tengok video kan. Tapi kalau kita cakap lebih-lebih pun orang akan tuduh kita. Ha, ah, ha inilah ha, ah, ha ni tali apa? Ini ah, sokong Yahudi, sokong Israel apa. Dulu apa ustaz ada sebahagian ustaz kita keluar kenyataan eh, tentang fatwa Syah Al-Albani rahimahullah orang pelekeh kan. Orang pelekeh kan. Dan banyaknya sentimen emosi je. Kebanyakan orang yang cakap isu Palestin ni emosi dan kepentingan. Ada kepentingan. Antaranya itulah yang didedahkan oleh mufti. Uh, mufti uh, yang didedahkan oleh apa dia mufti kita, sebahagian mufti kita yang memang tahu tentang skema yang ada daripada negara Arab. And Tapi orang kita kebanyakannya emosi kan. Oh kesian kan. Yalah. Tapi semua kena muhasabah lah. Tapi kebanyakan tak. Kebanyakan tak. Tidak memberikan Sanda apa dia kita kata uh, bimbingan itu melalui wahyu yang benar. Hanya emosi kebanyakan. Allahumma <tuh> sada'at. Dia akan mulalah kan Geng-geng yang Biasalah kalau isu Palestin ni kita kena faham Dia adalah Kita kena hati-hati Antara modus operandi Golongan syiah untuk Menimbulkan kebencian terhadap Ahli sunnah Kepada negara-negara ahli sunnah Pemimpin-pemimpin Islam Dia akan ada Akan membuatkan orang ramai menuduh ha ni ha, Tak berguna apa semua-semua kan banyak kita sangka buruk kepada pemimpin kita sendiri kan. Pada pemimpin-pemimpin kaum muslimin. Ya mereka ada kekurangan dan sebagainya tapi <tuh> akhir sekali kita tak faham apa. Nak bincang tentang jihad pun, fiqh jihad pun tak lepas. Bukan kata fiqh jihad, taharah pun tak lepas lagi. Salat pun tak lepas lagi. Akidah pun tak lepas lagi. Terus nak berjihad Jihad ini dengan ilmu. Ha? Dengan Al-Quran, dengan As sunnah Bukan dengan semangat. Bermodalkan semangat semata-mata. Itu kita kena, kena ingat. Allah Musta'ad. Al. Jadi dalam isu Palestin ni, kita ikut apa yang ulama-ulama Ahli Sunnah sebut. Dah lama dah. Bukan isu baru. Ah, ha, bukan kita turun berdemonstrasi dan sebagainya. Lepas tu bergaduh pula dekat demonstrasi itu dan sebagainya. Itu tidak cerdik pula. itu ha, menimbulkan mudarat yang lebih pula. Itu tak tahu. Ha. kemudian ada juga yang sebahagian tu yang yang seru. Kata kita kenapa tak hantar tentera. Ha, ha ini pun satu juga. Kenapa? Malaysia tak hantar tentera. Oh, dia ingat senang je macam tu je. Dia tak tahu pun apa benda perjanjian-perjanjian yang ada kan. Ah, itu semua orang yang Fawda Wii In. E, e. Fawda Wii e. Fawda. Chaos. Kebanyakan ni anarkis kan. Dia kira nak bunuh orang ni, kira nak perang Dia kira dia seronok, dia tak tahu. Apa benda yang besarnya benda isu yang melibatkan darah manusia ni. Masa yang sama kita tetap mendidik masyarakat bahawasanya Yahudi itu adalah golongan yang al-maghdubi alaihim. Yang dimukai oleh Allah yang kita kena jauhi perangai-perangai Yahudi tu dulu, dulu sebelum kita. Kita dah benci Yahudi tapi tengok-tengok perangai kita lebih pada lebih dahsyat daripada Yahudi. Ha, tak sedar. Kan? Tu yang menari-nari apa zikir menari-menari tu -menari itu, <laughs> itu perangai Yahudi tak sedar zikir dengan gendang muzik tu itu Yahudi tu <laughs> maknanya itu perangai Yahudi oh yang dia nampak ah Yahu Israel tu je dia dah ikut perangai Yahudi yang pergi minta dekat kubur tu itu Yahudi tu Yahudi punya amalan. Nabi SAW kata, La'natullahi ala yahud wal-Nasara ittakhadu kubura anbiya'ihim masadida. La'na Allah ke atas Yahudi dan Nasrani. Mereka menjadikan kubur Nabi-Nabi mereka sebagai tempat ibadat, sebagai masjid. Tu perangai Yahudi. Yang duduk pergi, minta dekat kubur. Tawaf dekat kubur tu. Perangai Yahudi. Ibadat dekat kubur. Oh, dia tak nampak. Dia nampak Israel saja zalim dia punya diri sendiri punya kezaliman tak nampak yuharrifun al-kalima am mawadihi yang selewengkan ayat Quran yang dok takwil sana takwil sini tu Yahudi punya perangai lah tak nampak oh tak ini Islam tak nampak mulut kata benci Yahudi tapi hati amalan buat macam Yahudi Wallahu al musta'an. So ingat masa apa ustaz ada ustaz kita cerita dulu kan. Ha? Nak berjihad jihad apa cerita cakap pasal kezaliman Israel kan. Ha? kezaliman Yahudi. Tapi dekat mulut dia duk ada rokok. <tuh>, kan. Allah Al-Mustahil Jadi itu kita kena muhasabah lah. Jadi, bukannya dengan semangat semata-mata. Eh? Ha? Dalam masa yang sama kita tetap doakan kebaikan. Allah Taala sebut dalam Al-Quran walaula dafa'ullahi an-nas ba'dahum bi la ardh. Kalau lah tak kerana Allah Taala menghalang. Apa dia? Berlakunya ke kerosakan. Kan? walaula daf'u Allah dan surah Al-Baqarah ayat 251 walaula daf'u Allah innasa ba'dhum bi ba'din la fasadatil ardh kalaulah tak kena Allah halang manusia dari sebahagian mereka ke atas sebahagian yang lain ni Allah tak maknanya ada orang yang inginkan keamanan kalau tak ada orang yang semua kira nak otak dia nak perang saja la fasadatil ardh akan musnahlah bumi ni Sekali perang nak perang habis nak bagi musnah terus. Perangai apa macam tu? Tu perangai Yahudi. Tapi kadang-kadang kita pelik, Yahudi pun dia fikir juga. Sebahagian orang yang duk dakwah Islam ni dia duk kata, ah, "Tak apalah mati pilah, yang penting mati syahid." Dia tak fikir dah. Kononnya dia nampak mati syahid, kononnya. Dia tak tahu mati syahid tu bukan macam tu. Bukan semata-mata pergi perang saja. Nabi SAW kata, Man qatala li kalimatullahi hiya al-ulia fa'uwa fi sabi Nabi dah sebut dah. Ada orang yang akan berperang hamiyatan kerana semangat saja. Ada yang kerana nak tanah saja. Itu semua tak dikira syuhada, tak dikira syahid. Kalau dia mati, maknanya tak dikira syahid. Tapi orang zaman sekarang ni dia mudah. Mati saja terus syahid. Mati saja terus dapat syahid. Bukan semudah itu. Tapi kalau kita bincang orang ramai orang awam ni ya itu itu bahasa mereka. Tapi tak dalam Islam bukan macam tu. Nabi SAW alaihi wasallam bagi tahu detail. Ada orang yang berperang kerana harta, ada orang yang berperang kerana tanah, ada orang yang berperang kerana semangat asabiyah, fanatik. Semua tu bukan fi sabilillah. Yang fi sabilillah orang yang betul-betul nak mengangkat kalimah la ilaha illallah. Tu kena kena ingat kan bukannya sekadar semangat saja walau la dafa'u llahi nnas ba'dhum bi ba'd al-ard walakinna llaha dzu fadlin 'alal 'alami Maknanya, kalau kita tengok balik dalam uh, ayat ini disebutkan oleh Mujahid bin Jabr al maki ataupun disebutkan oleh ulama-ulama uh, tafsir ha uh, maknanya kalaulah tak kerana halangan Allah kan dafu Allah maknanya uh, apa dia apa uh, dia halangan Allah uh, terhadap orang yang baik daripada orang yang jahat. Dan disebabkan oleh halangan Allah itu jugalah ramai orang-orang yang maknanya ada masih ada berbaki akhlak orang-orang yang menggantikan manusia itu silih berganti ada orang yang nak serukan kepada keamanan eh, sebab kita bukan bincang tentang nilai ataupun seorang jiwa jutaan jiwa dan jutaan jiwa manusia maknanya betul Allah kata kalaulah laulah laulah dafa'ullahi an-nasa ba'dahu bi ba'nin la fasadatil ar -ah. lahala al aq -ah. kata Mujahid bin Jabal la fasadatil ar -ah. bi halaki ahliha maknanya kalau kita sono eh kan? maknanya nak perang saja tanpa ada persediaan, tanpa ada kekuatan, tanpa ada ilmu. Duk bangga saja dekat media sosial. Hakikatnya tidak sedemikian rupa. Kamu senang. Seluruh dunia. Kalau tak ada orang yang nak menyeru kepada keamanan. Tengok apa yang berlaku di Yaman. I'tabiru, ambil tiba. Walaula dafu'u llahi nnas ba'dhum bi ba'd, la fasadatil ardh. Kalau tak ada orang yang nak menyeru kepada keamanan tu sudah tentulah akan musnah bumi. Tak ada dah habis. Itu pun sampai sekarang orang-orang Yaman susah. Akibat perang. Bukan senang. Ni ada yang bercita-cita nak supaya musuh masuk ke dalam negara kita. Ya. Kita kena buat persediaan lah. Iman yang pertama dulu. Kekuatan rohani umat Islam tu perlu disatukan dahulu. Ini duk masih lagi duk percaya dengan wali, duk percaya dengan benda khurafat, nak berjihad apa? Percaya dengan tangkal, percaya dengan bomoh, dukun, pawang. Allah Ustaz. masih lagi lara eh? masih lagi berhibur-hiburan berzikir pun menari-nari menyanyi-nyanyi sebab itu penting eh? kita kena faham baik Baik, jadi Musa Nabi Musa alaihi salam ditakut dia, dia didustakan. Akhafu an yukathibun dalam ayat tu jelas. Wa yadhiqu sadri wa la lisani fa arsil ila harun. Dan menyempitkan dadaku. Wa la yantaliq lisani. Dan lisanku tak dapat nak yantalaq, <laughs> maknanya tak dapat nak uh, apa dia berfungsi dengan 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 baik. Ha? <tuh> maknanya fasih. Ha? Wala yantiqu lisaani maknanya La yatakallam bitalaqah bid'awah. Ya ha, Nabi Musa takut dia tak boleh bercakap dengan fasih sehingga orang Fir'aun boleh faham. Fa arsil ila Harun. Ha maka Allah perintahkan ha untuk diutuskan wahyu kepada Harun. Kemudian kata Musa lagi, walahum alayya dhanbun fa an yaqtuluni. Dan baik atasku ada dosa. Yaani zambun dosa kat sini maknanya dosa al-ithmu. Dosa yakni uh, qatlu rajulin minhum. Yaani Nabi Musa pernah membunuh ha, terbunuh salah seorang lelaki dalam kalangan orang Firaun, yakni Qibti. Fa an yaqtuluni. Jadi aku takut mereka akan bunuh aku balik. Salah kalau kita takut orang nak khianat kita? Tak salah. Bahkan kena hati-hati dan berwaspada. Bahagian Asatizah cerita. Mereka banyak mendedahkan kebatilan dan juga kesesatan ahli-ahli sesat. Bida'ah. Ha? Kelompok-kelompok hawa nafsu. Sehingga diundang oleh golongan-golongan itu untuk berdebat dan sebagainya. Ada sebahagian ustaz kita dia dia, dia, dia bagi tips. Ha? kalau depa bagi minum ke bagi makan jangan makan. Jangan minum. Kalau boleh jadi maka tetap macam-macam. Sihir ke racun ke apa ke. Kan? <tuh> Itu antara tips. Pendakwah lagi bahayalah. Kan? Patah lagi kalau kita kata ya, yeah, risiko tinggi. Jadi kita sampaikan kebenaran. Orang tak suka dan sebagainya. Dan orang musuh tu ramai. Orang yang tak faham tentang sejarah, tentang dakwah. Boleh sonok-sonok kan. Tapi kalau orang yang betul-betul sampaikan dakwah ni dengan benar, dia kena berhati-hati dan berwaspada. Kita bukan apa macam pendakwa selebriti dan sebagainya orang suka saja kan orang suka saja tak ada semarah apa tu bila kita sampaikan tauhid sampaikan sunnah sampaikan kebenaran ada orang yang menci dan memusuhi Allahu musta'in jadi itu maksudnya uh, kita boleh ambil faedah daripada situ daripada perkataan uh, uh, Nabi Musa alaihissalam yang Allah Taala rakamkan kan apa dia uh, wa yadiqu sadri wa la yanṭaliq lisani fa arsil ila harun wa lahum alayya dhanbun fa akhafu an yaqtulun jadi itu menunjukkan kepada kita tak salah seorang ha, pendakwah itu ha, dia merasa takut dan bimbang sehingga dia berwaspada daripada makar dan tipu daya musuh bukan bermakna dia berhenti daripada menyampaikan kebenaran itu kita faham sebab nabi musa tak buat macam tu nabi musa still sampaikan dan pergi berdakwah kepada Fir'aun. Ha, tapi menunjukkan kepada kita, kerana Allah ada bantuan daripada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala bantu. Protect. Allah Ta'ala jamin. Ha, sama macam Nabi kita Muhammad SAW. Nabi bukannya pergi dakwah macam tu je. Nabi SAW hijrah ke Madinah untuk dapatkan himayah, nusrah, pertolongan, perlindungan daripada Ansar. Kan? Satu suku Kabilah yang sangat Kuat Di Madinah ketika itu Maknanya mempunyai kekuatan Ketenteraan yeah. Kita kalau kita dekat Malaysia ni Kita tak nampak sangat Kita InsyaAllah kita orang baik-baik Ramai -baik, kan uh, Tapi kalau di Indonesia tengok Asyatizah di Indonesia Mereka sampai kena ada Gat <laughs> Uras uh, Kena ada urus kita tak sampai tahap tu lagi lah kan. Mm. <laughs> kan? tapi risiko. Anda ingat lagi kat Yaman dulu masyarakat syah, -syah pun sama juga. Ada huras. Ada ada bodyguard sendiri. Kan? Kita hari ni tak ada lah sampai tahap macam tu kan. <tuh> tapi itu kita kata akan datang. Kan? Akan datang kita tak tahu macam mana threat apa yang kita kata ancaman-ancaman daripada orang yang tidak suka kepada dakwah. Maknanya kita kena ambil langkah berhati-hati. Ya tawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah sebaik-baik senjata. Tapi dalam masa yang sama juga tengok Nabi Musa AS dia tetap uh, bagi tahu apa yang terbuku dalam hatinya fa akhafu an yaqtulun aku takut mereka nak aku balik jadi ana rasa cukup setakat itu kita berhenti dekat sini. Ya, naktafi bi hadzal qadar, aqulu qawli wa astaghfirullah li wa lakum. bihamdika asyhadu illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. ala nabiyyina Muhammad ala alihi wa sahbihi wa barakallahu warahmatullahi wabarakatuh.